Hello.
Ah, YouTube. Oh, ni, ni masuk ke muka saya masuk? Oh, masuk. Dia cakap dengar ni? Ha, dengar. Ish, gan. Ish, gan. Oi, baju raya tak kan? Mas boleh dah. Apa? Duduk dia apa? Pergi nampak? Ha, ah, nak nampak. Saya pun ya. Alhamdulillah. Macam ni nah. Loi ni macam ni nah. Alhamdulillah. Ish, baju tadi tak apa. Oh, tak apa. Ish, gan. Makan. Orin bang, Orin. Benua. Ya, benua lah. Jai, guna sekilo berapa? Sekilo 42 bang. RM1. Sekali ya. Sekali sih okey. Tahun ni genuk korang, peteng yang banyak. Masalah yang aku hari tu pula bang, tak tahu. Tak tahu. Eh, kita pergi kita beli kan. Mai lah 8 kilo mai sikit ni, balik ni, boleh bang. 30. 30 tak apa, omai 4 kilo kan. Tak ada barang. Tak ada. Tu tahun ni genok tak jadi. Ah, kurang. Tapi dalam headset tu ada lah. Di mana tak lah ada. Tapi nak padan je orang ambil kan. Dah petai banyak pula dah. Petai banyak. Tekali. Bila lagi bang? Bila lagi ropang? Bila lagi kan? Puluh je. Oh, tak pergi je. Makan seorang sikit tu kira. Ada makan seorang sikit. Saya benda ni pun gagah orang makan ke ambil seorang. Takut-takut tak bang. Oi. Terima kasih tuan lah. Oh, umur saya tak makan. Bila makan main hak muda, ha, dia balas. Ha, saya pun muda saya makan tua. Tak tua pun lemak. Ha, tapi main tak ada orang. Siapa lah? Ya. Boleh. Ini kan.
Buka apa? Main satu. Lima. Hmm? Lima.